أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الله آمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد الحمد لله شكرت حذر الله سبحانه وتعالى dapat kita sama-sama selesai membaca ayat-ayat suci Al-Quran daripada surah Yasin, tiga kul, ayat kursi serta kita berzikir, bertahlil, berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang kita harapkan tak lain tak bukan agar setiap hajat yang kita panjatkan akan dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala insya Allah. Jadi sebagaimana kebiasaannya kita akan menyambung serba sedikit berkaitan daripada Kitab 30 wasiat Imam Syafi'i. Jadi apa dia pesanan daripada kitab ini yang akan kita kongsikan pada pagi ini dalam keadaan kita masih lagi segar daripada bangkit kita pada pagi ini kepada sahabat-sahabat yang mungkin dalam perjalanan nak menuju ke tempat kerja didoakan semoga selamat sampai yang dalam perjalanan menghantar anak sekolah juga dipermudahkan urusan apa juga urusan kita pada pagi ini semoga diberikan kemudahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita masuk pada muka surat 126 126 jadi satu dua enam, jikalau kamu mempunyai sepenuh keyakinan berkenaan al-haq dan kebenaran, pasti keyakinan kamu tetap tidak berubah walaupun kebenaran rahsia-rahsia itu terbuka. Ha, jadi apa dia? Jika dikatakan di sini, jikalau kamu mempunyai sepenuh keyakinan berkenaan al-haq dan kebenaran, pastinya keyakinan kamu tetap tidak berubah walaupun kebenaran rahsia-rahsia itu terbuka. Ha, jadi bagi seseorang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dengan sepenuh keyakinan al-haq kebenaran al-haq merujuk juga kepada merujuk kepada Allah Subhanahu wa taala dan juga kebenaran mutlak yang datang daripada Allah Subhanahu wa taala maka apa juga yang berlaku maka apa juga yang menimpa tidak akan mengubah keyakinan kita tidak akan mengubah keimanan kita dan keyakinan yang teguh pada kebenaran itu akan kekal selama-lamanya tidak akan terjejas oleh apa-apa juga ujian tidak akan terjejas oleh apa-apa juga anasir-anasir yang cuba untuk mengganggu gugat keimanan kita keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan inilah sebenar-benar iman yang mendalam yang tidak pernah berbelah bahagi terhadap kebenaran yang diyakini. Jadi bagi kita sebagai umat Islam, dan kita ini beriman kepada Allah. Kita ini beriman kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keyakinan kita melalui syahadah kita. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Aku bersaksi tiada Tuhan yang disembah melainkan Allah dan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah kesuruh Allah. Jadi Inilah yang sesuatu perkara yang perlu untuk kita tanamkan dalam diri kita kita risau sekarang ini macam-macam ujian yang berlaku kan duduk di negara kita negara Malaysia yang mana agama Islam sebagai agama rasmi tetapi ada juga di kalangan orang Islam orang Melayu kita sendiri yang murtad ada di kalangan orang Melayu sendiri yang menghina bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam ada juga yang namanya nama seperti kita namanya orang Islam tapi menyokong perjuangan Israel. Ha, ada. Dan kita rasa macam pelik betul ke ada? Ada. Sebab apa mereka ini keyakinan mereka ini tidak benar-benar jitu, tidak benar-benar yakin kepada apa yang Allah Taala telah janjikan kepada kita bahawa di sana nanti adanya syurga, adanya neraka, adanya balasan baik, adanya balasan buruk. Jadi bila mana kita ini beriman apa juga yang apa juga perkara yang melalui kehidupan kita Allah Taala berikan ujian kepada kita tetap kita beriman kita yakin bahawa ujian ini adalah sebagai sebahagian daripada penguat keimanan kita sebab itu bila mana kita ini sedar bahawa tiada daya tiada upaya yang mampu untuk memberikan kepada kita apa-apa juga apa-apa juga perkara yang berlaku itu segala-galanya atas izin dan ketentuan daripada Allah Subhanahu wa taala la haula wala quwwata illa billahil al aliyil azim maka kita tanamkan dalam diri kita segala-galanya adalah atas aturan Allah Subhanahu wa taala ada orang diuji dengan ujian kesakitan maka dia rasa gusar ada orang diuji dengan ujian kesempitan dia rasa hidupnya sukar sungguh ada orang diuji dengan harta kekayaan dia rasa dia hebat akan ha, jadi setiap ujian ni berbeza-beza orang diuji dengan kesakitan dia dekat dengan Allah. Ada orang diuji dengan kesakitan dia semakin jauh dengan Allah. Dia berkeluh kesah dan sebagainya. Ada orang diuji dengan ujian kesempitan dia semakin dekat dengan Allah. Ada orang yang kufur akibat daripada uh, ujian kesempitan dalam hidupnya. Bahkan ada orang yang kaya diberikan kemewahan, dia dekat dengan Allah tetapi tak kurang juga orang yang diuji dengan harta kekayaan, kemewahan segala-galanya dia ada menyebabkan dia semakin kufur, semakin jauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi dalam konteks ini keimanan yang teguh tidak mudah terjejas oleh apa-apa juga perubahan ataupun keadaan ataupun apa-apa juga perkara yang mendatang dalam kehidupan kita. Sebab itu kita kena senantiasa apa dia? Senantiasa kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala doa agar kita diberikan kekuatan iman dihidupkan dalam keadaan beriman dimatikan dalam keadaan beriman dibangkitkan nanti di sana nanti dalam keadaan iman dan dimasukkan ke dalam syurga dengan iman ada ha, doa dia kan Allahumma ahyina bil iman اللهم آمتنا بالإيمان اللهم احشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان يا الله كن كامدا إيمان يا الله مدكا كامدا الإيمان إيمان Ya Allah bangkitkan kami dengan iman dan masukkan ke syurga dengan iman. Jadi kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allahumma ahyina bil iman, ya Allah hidupkan kami dengan iman. Allahumma amitna bil iman, ya Allah matikan kami dalam keadaan iman. Allahumma hasyurna bil iman. Ya Allah bangkitkan kami nanti ya Allah dalam keadaan iman wa akhilnal jannata ma'al iman dan masukkan ke dalam syurga MUI Allah dengan iman. Jadi amalkan doa ini. Insya-Allah Allah, Allah Taala akan senantiasa membantu kita mendorong kita agar kita senantiasa berada dalam keadaan iman yang teguh, iman yang kukuh, iman yang dapat membawa kita masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Jadi itu peringatan yang pertama. Ha, kan? Nak dekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala, nak tanamkan keyakinan kita dengan al-haq ini pastinya memerlukan keimanan yang kukuh, ketakwaan yang jitu rasa diri kita adalah sebagai hamba maka kita akan rasa apa juga yang kita lakukan kita sandarkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya yang kedua, pesanan yang kedua Allah Subhanahu wa taala merahmati orang yang mengenali dirinya dan tidak melampaui batas. Allah Subhanahu wa taala merahmati orang yang mengenali dirinya dan tidak melampaui batas. Nah, jadi kita ini dalam keadaan kita nakkan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala maka kita kena kenal diri kita kita kena muhasabah diri kita kita kena mengetahui akan kemampuan diri kita dan jangan kita melampau-lampau daripada uh, melampaui daripada batasan yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala jadi kalau kita kata kenapa dia mengetahui akan mengenali diri kita kita tahu diri kita ini adalah hamba wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun tidak aku ciptakan jin dan manusia itu melainkan untuk menghambakan diri kepada Allah Subhanahu wa taala jadi diberikan juga peringatan dalam sebuah dalam satu peringatan yang disandarkan kepada Khalifah Umar bin Abdul Aziz bagaimana yang dicatat oleh Imam Al-Qurtubi kata Imam Al-Qurtubi di dalam tafsirnya ين بربني وبلغ عمر بن عبد العزيز أن بناه اشترى خاتما بألف درهم، فكتب إليه إنه بلغني أنك اشتريت خاتما خاتما بألف درهم، فبيعه وأطعم منه ألف جائ، واشتري خاتما من حديد بدرهم. wa kutub alaihi rahimallahu amra arafa qadra nafsi apa dia yang bermaksud telah sampai kepada Umar bin Abdul Aziz bahawa anaknya telah membeli cincin berharga seribu dirham lalu beliau menulis kepada anaknya telah sampai kepadaku satu berita bahawa kamu telah membeli cincin dengan harga seribu dirham Juallah cincin tersebut dan berilah makan kepada seribu orang yang kelaparan. Kemudian belilah cincin daripada besi dengan harga sedirham dan tulislah di atasnya Allah merahmati seseorang yang mengetahui kemampuan dirinya. Ha, jadi ini kisah daripada Umar bin Abdul Aziz bagaimana anaknya diceritakan memberi. Uh, cincin berharga seribu dirham. Seribu dirham ni berapa nilai sekarang? Lebih kurang seribu seratus enam belas ringgit Malaysia. Uh, tak mahal mana pun. Uh, kan kalau diikutkan tak mahal mana pun zaman sekarang ni kan seribu lebih tu. Kadang-kadang saya tengok orang beli beli rantai emas tu. Allah seram saya tengok. Rantai emasnya tu dua tiga inci. Uh, kan dua tiga inci rantai emasnya. Uh, gelang emas dia pakai. Rantai emas dia pakai rantai pula dia pakai tudungnya dekat dalam rantainya dekat luar ha kan kemudian gelang tangannya cincinnya lagi penuh kalau kata makan tu cincin itu selit nasi tu dekat cincin-cincin tu ha kan. rantai itu juga dalam keadaan kalau kata nak makan ni biasa orang begini dia buat macam mana dia akan ambil lauk yang jauh bukan yang dekat yang jauh dulu ha sambil juhur tangan gini ha kan. nak tunjuk dia ada rantai emas dia ada gelang emas ha okey jadi dikatakan jangan kamu berlebih-lebihan. Belilah aa, rantai apa nama ni cincin tadi harga seribu tadi tu jual cincin tu. Duit tu buat apa? Duit tu bagi makan pada mereka yang memerlukan. Ha, kan bagi pada orang yang kelaparan. Ha, jadi belilah cincin besi biasa. Beli cincin besi biasa dan dikatakan Allah merahmati seseorang yang mengetahui kemampuan dirinya. Jadi begitulah kita. Salah tak kita nak beli cincin mahal, emas mahal, beli kereta besar, rumah besar tak ada masalah ha, Tak ada masalah, ha, ada orang yang tak dengar ke? Yang lain dengar ke tidak? Dengar ha, saja ya. Alhamdulillah Dengar, ha, mungkin ada masalah di, di pihak Cik Yam kot, ha, mungkin sama ada sambungan yang tak jelas atau sebagainya Sebab ha, kan. orang lain dengar, kalau orang lain semua tak dengar mungkin saya, tempat saya ni yang bermasalah jadi mungkin check balik kabel-kabel kadang-kadang begitulah, kadang-kadang kena off balik, on balik, macam-macam ha, saya pagi tadi nak masuk pun, dah on dah laptop ni, terpaksa off balik sebab apa dia tak connect dengan wifi saya, off balik, on restart balik barulah masuk, ha, itu yang jadi lambat tu ok, ha, jadi uh, sampai mana tadi ha, kisah tentang uh, anak kepada Sayyidina Umar bin Abdul Aziz ha, jadi bayangkan diberikan kenyataan di situ apa dia dalam hadis atau riwayat ini kan daripada riwayat yang disampaikan tadi riwayat ten, kisah tentang aa, riwayat tentang kisah daripada Umar bin Abdul Aziz dan juga anaknya dikatakan apa dia seseorang itu apabila mengetahui akan dirinya mengenali dirinya kemampuan dirinya maka dia akan lebih tunduk kepada Allah subhanahu wa taala dengan melaksanakan amal ibadah serta mengharapkan daripada Allah subhanahu wa taala agar dia tidak disia-siakan walaupun sesang. Tambahan pula jika seseorang itu mengetahui kadar kemampuan dirinya apabila berhadapan dengan manusia maka ia akan menyelamatkannya daripada bersikap sombong. akan ha, bila orang yang sedar diri ni kan dia akan dia akan terhindar daripada sikap sombong, sikap angkuh, sikap takabur dan sebagainya dan ianya biasanya berlaku juga aa, kan bukan sekadar pada harta sahaja aa, kan kita <tuh> ni bila kita kita cerita tentang aa, mengenali mengenali diri kemampuan diri kadang-kadang kita dok pandang kita dok pandang dari sudut harta kekayaan tetapi sebenarnya ujian juga kepada kita siapa kita Kita lah yang digelar sebagai penuntut ilmu penuntut ilmu juga kita kena perlu sedar diri kita Kadang-kadang kita ni rajin datang majlis ilmu minta maaf kata bukan saya nak tuju pada tuan-tuan pada puan-puan. Kita rajin datang majlis ilmu. Subuh, duha, zuhur, asar, maghrib, insya. <coughs> kita datang majlis ilmu, kita join majlis ilmu. Walaupun satu hari itu mungkin lima enam jam kita duduk dalam majlis ilmu tetapi sebenarnya ilmu yang kita dapat ni tak banyak mana pun ilmu pengetahuan yang kita ada ni sikit jika nak dibandingkan dengan ilmu yang ada pada Allah Subhanahu Wa Taala ibarat kata apa dia seperti mana kita men, kita mencelupkan jari kita ke dalam air lautan kemudian kita angkat jari kita air yang menitik itulah sekadar mungkin kita bayangkan yang menitik daripada jari kita Itulah mungkin ilmu yang ada pada diri kita nak dibandingkan dengan air laut yang sebegitu banyak. Ha, jadi bila mana kita menyedari hakikat ini maka kita tak perlu nak rasa sombong kerana orang yang mungkin diberikan ujian dengan sedikit ilmu yang kita ada. Ada kalanya kita rasa bangga diri. Kita rasa bahawa kitalah saja orang yang pandai. Kita sajalah orang yang faham kita sajalah orang yang tahu akan ilmu yang kita pelajari kita memandang rendah pada orang lain sedangkan hakikatnya ini adalah merupakan ujian daripada Allah Subhanahu wa taala kepada para penuntut ilmu agar kita senantiasa menjaga hati agar kita senantiasa sedar bahawa apa yang Allah taala kurniakan kepada kita hanyalah sedikit jika dibandingkan dengan ilmu Allah Subhanahu wa taala sebagaimana yang terkandung di dalam al-Quran apa dia dinyatakan dalam al-Quran A'udzubillahi Wa wama utitum minal ilmi illa qalil sallallahu azim surah al-Isra ayat 85 dan kamu tidak diberikan ilmu pengetahuan melainkan sedikit sahaja ha, sikit saja Allah Taala bagi kita ha, kan illa qalil melainkan sedikit sahaja ha, sebab tu kadang-kadang ada orang dia tak pandai cakap Arab ha, kan dia faham qalil bila orang tanya boleh cakap bahasa Arab dia kata qalil qalil sikit-sikit ha, kan jadi kualil-kualil okey lagi ha, jangan pergi dekat Arab nak minta harga kurang kepada 2 rial lah. Dia dekat Arab pun ada kedai 2 ringgit tau ha, Siapa yang pergi Umrah, siapa yang pergi Haji dia tahu kat mana nak cari kedai 2 ringgit ha, Dulu saya pun tak tahu dia orang kata ada dekat tangga eskalator dekat hujung ha, kan Dekat hujung dekat Madinah tu ada satu tempat Dekat Madinah ada satu kedai tu dia dekat hujung ceruk-ceruk pekan tu ha. Ha, Kedai 2 ringgit dia datang dia tanya kita ha, dia orang ni pandai dia sebut kita dia, waktu tu zaman-zaman Jokowi di Indonesia dia tanya Jokowi ha, dia kata apa nama ni dia sebut nama Perdana Menteri semua dia sebutnya kadang dia sebutnya Mahathir dia sebutnya Sanusi dia sebutnya semua dia maknanya dia orang ni pun pandai berniaga dia orang ni pandai ha, kan dia tanya Anwar Ibrahim semua dia tanya Kemudian dekat situ kedai dua ringgit. Ha, nama kedai dua ringgit. Pergi sana jangan sebut nak minta duit, dua, dua rial. Kita sebut dua rial kat sana kan. Kita jangan sebut pula rokaatain. Ha, kan? dua rokaat pula. Ya, kawan tu duduk gelap dia pandang kita. Sebab kita tak pandai. Kita tahu arba'a empat. Salasa tiga. Wahidun satu. Dua apa dia. Sebab bila kita solat. akan ha, kan solat kita. akan ha, bila kita solat dua rokaat. Rok'atain satu rakaat rakaatan kemudian tiga raka'at Salasa ah ha, kita tahu salasa tiga empat arbaa pergi sana minta satu satu rial kita sebut rakaatan ha. kemudian minta dua Rok'atain sudah gelap besar kawan tu ha. jadi inilah ujian kepada kita bila dikatakan bahawa dalam kehidupan kita ini Allah Subhanahu wa taala merahmati orang yang kenal akan dirinya ha, senang ceritanya bahasa mudah kita ni kita sedarlah diri kita ni siapa jangan kita rasa bangga sangat kita ni hebat sangat sebab apa kita ni tak punya apa pun yang kita ada ni hanyalah pinjaman daripada Allah Subhanahu Wa Taala jadi jangan sampai kita terpedaya dengan uh, ujian dalam kehidupan ini uh, jangan kita lalai dengan uh, kan? jangan kita lalai dengan setiap ujian dalam bentuk kebendaan kerana semuanya adalah sekadar fatamorgana. Ah ha, bos tu dia tahu. Ha, betul orang Arab ni semua dia tahu bos tu ke? Semua dia tahu tentang Malaysia sebab apa? Itu strategi dia nak jual barangan dia. Okey. Jadi hidup kita ini di dunia hanyalah sementara. Jangan kita terpedaya dengan uh, ujian dunia semata-mata. Okey? begitu indah dunia ini segala-galanya adalah sekadar fata morgana nampak daripada jauh macam kita kelihatan perkara yang baik tetapi hakikatnya ianya hanyalah sekadar ujian daripada Allah Subhanahu wa taala. jadi ada di lagu dia kata apa dia? Lagu dia pergi hijaz fata morgana tu dia kata apa dia? Begitu indah dunia siapapun kan tergoda Harta pangkat dan wanita melemahkan jiwa Tanpa iman dalam hati kita akan dikuasai Syaitan nafsu dalam diri musuh yang tersembunyi Pulanglah kepada Tuhan cahaya kehidupan keimanan ketakwaan kepadanya senjata utama jadi hidup kita ini Allah Taala berikan kita ujian dalam bentuk harta Allah Taala berikan kepada kita dalam bentuk pangkat Allah Taala berikan bagi seorang lelaki ujiannya wanita bagi seorang wanita ujiannya mungkin lelaki yang paling penting apa dia iman yang Allah Taala berikan kepada kita semoga iman itu yang menguasai diri kita bukannya syaitan bukannya nafsu yang mana kadang-kadang dia membisikkan kepada kita seolah-olah melakukan perkara kebaikan tetapi sebenarnya dia sedang mengajak kita syaitan dan juga nafsu berganding bahu ha, mereka ni dua yang hebat ha, kan mereka ini dua yang hebat ha, jadi biarlah kita ini tetapkan iman kita dan kita mengenari akan keyakinan kita berkenaan dengan al-haq dan juga semoga kita menyedari bahawa hakikat kehidupan kita ini adanya satu kehidupan lain yang kekal abadi di sana nanti insya-Allah ha, kan selagi mana kita dalam kehidupan ini kita dekat dengan Allah kita menjadikan al-Quran dan juga as-sunnah sebagai pegangan dalam kehidupan kita maka yakinlah nanti di sana Allah Taala akan memanggil kita mendengarkan kita akan mendengar nama kita dipanggil untuk masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala jadi yang penting sabar dengan setiap ujian yang Allah Taala berikan kepada kita kerana kerana sabar ini juga sebenarnya salah satu daripada prasyarat untuk kita uh, menetapkan ataupun untuk kita uh, meneguhkan keimanan kita dan yakinlah bahawa yang akan menyelamatkan kita, yang akan menyelamatkan ahli keluarga kita, yang akan menyelamatkan masyarakat kita tak lain tak bukan adalah keyakinan, keimanan, ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ujian yang Allah Taala berikan kepada kita bukan sekadar ujian nak menyusahkan kita. Ada orang beranggapan bila mana di, diberikan ujian, dia rasa Allah kenapa susah sangat ujian yang aku hadapi ini. Kenapa orang lain tak dapat ujian sebegini? Kenapa aku sahaja? Ha, kan dia dalam keadaan begitu. Maka bila mana berlaku ujian yang berat kepada diri kita, kita duduk belik-belik semula. Apa dia? Ujian yang menimpa kepada para Nabi dan juga para Rasul. Mereka ini ujiannya lebih hebat daripada kita. Kita ni mungkin ujian anak kita ni kan tak berapa nak dengar kata. Ha, kan Anak-anak kita ni kita suruh belajar tapi dia tak nak belajar. Macam-macam ha, ujian. Sedangkan bila mana kita menelusuri sirah para nabi para rasul kan kita lihat bagaimana nabi nuh kan? nabi nuh diuji dengan isterinya tak beriman anaknya tak beriman nabi pun anak tak beriman akan ujian ini sebenarnya Allah Taala susun untuk kita jadikan sebagai contoh dan tauladan dan buat kita bila mana ujian yang kita hadapi ini Allah Taala sebenarnya nak mengingatkan kita bahawa inilah sebahagian daripada cara dan juga kaedah Allah Ta'ala nak meningkatkan tahap keimanan kita. Ha, kan kita yakin kan Nabi SAW, pakcik-pakciknya, saudara-saudaranya pun tak beriman. Kan Allah Ta'ala pernah berikan teguran kepada baginda Nabi SAW bahawa apa dia? Hidayah itu adalah milik Allah. Dan hidayah itu Allah Ta'ala yang akan berikan. Bukannya manusia, wahai oh, Muhammad kamu tak dapat nak kamu tak ada kekuatan untuk nak berikan iman nak berikan hidayah kepada mereka tetapi Allah sajalah yang mampu memberikan hidayah kepada mereka ha, jadi insyaallah semoga kita sabar dalam menempuh setiap ujian yang melanda diri kita kita letakkan sandarannya hanyalah kerana Allah Subhanahu Wa Taala kan jadi yang terakhirnya saya tinggalkan sedikit dengan uh, apa nama ni uh, bait-bait lagu daripada uh, sambungan daripada kumpulan tadi dia apa dia daripada kumpulan Hijaz tadi kan sabar menempuh jalan tetapkan iman di hati yakinkan janji Tuhan syurga yang sedia menanti imanlah penyelamat dunia penuh pancaroba <tuh> hidup akhirat kita kekal bahagia imanlah penyelamat dunia penuh pancaroba <tuh> hidup akhirat kita kekal bahagia jadi sama-samalah kita tetapkan iman dalam hati kita. Semoga Allah Subhanahu Wa Ta'ala pertemukan kita di akhirat nanti dalam keadaan gembiranya kita, dalam keadaan tersenyumnya kita, berkumpul kita bersama-sama di sini dalam majlis ilmu dan menjadi bukti bahawa kita pernah bersama-sama menuntut ilmu dan juga kita telah pun membuktikan bahawa kita ini sebahagian daripada orang yang melaksanakan perintah Allah dan meninggalkan perkara yang ditegah oleh Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Jadi mohon maaf atas segala salah silap kelemahan sepanjang penyampaian. Setiap satu yang baik itu datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Segala kelemahan adalah khilaf diri saya sendiri apapun segala-galanya dengan izin dan ketentuan daripada Allah Subhanahu wa taala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر ارسلوا الله العظيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته